Nama saya Dickens Anak Mambu. Saya berasal daripada Kuching, Sarawak. Saya merupakan pengarah kepada MDF Global Seremban Bahad. MDF Global antara lain membuat produk hiliran. Contohnya ialah sebut lada, sos lada hitam. Antara produk-produk yang kita hasilkan yang di luar tradisi ialah hand sanitizer black pepper atau balm black pepper, black pepper massage oil, black pepper body wash yang dihasilkan oleh Dee Mambu. Dalam masa kita melakukan operasi, kita menghadapi pelbagai dugaan. Mestilah kita melihat aliran kewangan lebih-lebih lagi pada masa kini yang mencabar. Ya, jadi apa yang kita lakukan untuk mengatasi masalah tersebut ialah mempelbagaikan produk. Jadi inspirasi MDF Global, bila kita mempelbagaikan produk, cabaran-cabaran dari segi untuk mengurangkan jurang pengetahuan di antara satu sama lain, kerana kita bukan saja ingin mempelbagaikan produk, tapi kita juga ingin mempelbagaikan kemahiran pekerja kita. MPB atau Malaysia Paper Board banyak membantu kita, baik dari segi teknikal, pemberian mesin contohnya, khidmat nasihat, bimbingan, membawa kita ke expo. Kalau kita lihat pada tahun 2019, kita telah mengikut pelbagai expo di luar Sarawak yang ditaja oleh Malaysia Paper Board. Ini secara tidak langsung memberikan peluang kepada kita untuk promosi produk kita. Jadi, selaku pengarah syarikat, saya akan memastikan syarikat akan terus berkembang. Kembang dari segi mempelbagaikan produk, menggiatkan promosi, mengembangkan potensi syarikat itu sendiri. Pada masa yang sama, mengembangkan potensi pekerja-pekerja. Pada masa sama, saya selalu menasihat golongan muda untuk terus melatih diri sendiri. Invest in yourself, contohlah. Mempelajari skill-skill yang di luar kotak pemikiran. Jadi ini akan membantu para golongan muda ini menceburi bidang pertanian satu hari nanti. Nama saya Azaliza Safarida binti Wasli, pengurus kepada Pawadaw Food Industry Senian Bahad. Pawadaw Food Industry dimulakan oleh ayah saya, Tuan Haji Wasli bin Ibrahim, sekitar tahun 1986. Ketika itu, beliau memang sudah mengusahakan sebuah kedai minimarket yang menjual produk-produk makanan untuk kawasan kampungnya di Jalan Astana. Beliau melihat ada potensi untuk pembuatan produk makanan halal. Jadi beliau bermula berjinak-jinak untuk mengusahakan sebuah kilang kecil. Lepas beberapa tahun mendapat sambutan yang baik, beliau telah berpindah ke kilang yang lebih besar dan bereksperimentasi dengan produk-produk baru yang lebih inovatif. Antara produk yang berjaya sehingga kini adalah produk sos lada hitam jenama Pawadaw. Jika dulu sos lada hitam ni bermula pada sekitar tahun 1995, kami telah banyak dibantu oleh pihak-pihak agensi, terutamanya agensi Lembaga Lada Malaysia untuk membuat promosi mengenai produk ini. Kami telah dibawa ke beberapa pameran-pameran tempatan dan juga pameran antarabangsa. Dengan adanya permintaan yang memberangsangkan, kami telah berusaha melangkah dan telah memasarkan produk kami di pasaran semenanjung Malaysia. Namun ketika itu di sekitar tahun 1998 dan 2000, kami telah menghadapi beberapa masalah dan pada tahun 2004, kami telah menutup cawangan syarikat kami di semenanjung Malaysia. Dan sekarang, dengan adanya penggunaan teknologi dan B2B, sos lada hitam Pawadaw telah berjaya dipasarkan di seluruh Malaysia, termasuklah semenanjung Malaysia, Sabah, Sarawak, Labuan dan tak ketinggalan di Brunei. Kepada usahawan-usahawan muda yang ingin menyertai atau menceburi bidang perniagaan, saya nasihatkan jangan putus asa, jangan patah semangat, lalui apa-apa cabaran dengan senyuman. Nama saya Vincent Chong, pengarah dengan General Manager untuk syarikat MUSC Food Industry Seremban Bahad. Syarikat kami memproses dan membungkuskan rempah ratus seperti sos lada Sarawak, pes laksa Sarawak, sambal belacan, pes kari dan lain-lain. Dengan bantuan dari berbagai agensi-agensi kerajaan seperti Lembaga Lada Malaysia, Mintrade, Matrade dan lain-lain, kami telah mencapai matlamat untuk mempromosikan rangkaian produk-produk makanan Sarawak, terutama laksa Sarawak dan produk-produk yang berasas daripada lada Sarawak ke pasaran antarabangsa.
Setakat kini, produk-produk kami telah berjaya masuk ke negara Singapura, Taiwan dan Australia untuk membawa produk-produk Sarawak kami ke arena antarabangsa adalah satu pemacu utama kami yang memastikan syarikat terus beroperasi. Seperti setiap perniagaan, kami juga menghadapi banyak cabaran seperti turun naik harga bahan mentah, masalah logistik, kemampuan memperoleh mesin untuk memperbaiki proses kami dan kesukaran dan kekangan untuk mendapatkan bantuan kewangan. Kami berterima kasih kepada Lembaga Lada Malaysia atas sokongan mereka dari segi aktiviti promosi, bahan pemasaran dan perkongsian pengetahuan. Semua sokongan ini telah banyak menyumbang kepada kemajuan syarikat kami.